Hai semua, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini. Saya Stella sebagai moderator anda dan tajuk webinar kita pada hari ini adalah Pelaburan Mikro, Inovatif Terbaru di Malaysia. Dan buat pengetahuan anda semua, webinar kita dibawa khas oleh Pusat Malaysia dan dikendalikan oleh Live Chat. Jadi, webinar kita malam ini kita akan mempelajari bagaimana pelaburan mikro dapat membantu pelabur memulakan pelaburan mereka dan menjadi alternatif pelaburan yang tersedia ada. Anda juga akan kenal pasti pasaran pelaburan mikro yang terdapat di Malaysia. Jadi, sebelum saya mulakan webinar kita, saya akan membacakan sedikit disclaimer terlebih dahulu. Segala maklumat dalam webinar ini adalah bertujuan untuk maklumat am dan pembelajaran semata-mata, serta disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representasi atau waranti dalam apa je bentuk. Jadi, tiada nasihat beri akan dilakukan. Sekiranya ada, kami live chat dan pihak pusat serta pembentang tidak akan tanggungjawab sekiranya berlaku kerugian atas jual beli yang terjadi itu. Okey, saya akan memperkenalkan speaker kita pada hari ini iaitu Cik Khairunnisa Rodzi. So, Cik Nisa merupakan Islamic Financial Planner di Mula dan beliau mempunyai 5 tahun pendedahan dalam perancangan kewangan Islam. Cik Nisa juga graduan sarjana muda dalam perancangan kewangan Islam di Uni Lazar. Beliau juga merupakan ahli daripada Financial Planning Association Malaysia dari tahun 2020 dan merupakan CMSRL perancang kewangan berlesen. Beliau juga merupakan Certified Trainer dari HRD Corp. Okey, saya serahkan webinar ini kepada Cik Nisa. Hai Cik Nisa. Terima kasih Stella. Hello everybody, Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah baik. So let me just give me a second for me to share my screen. Sekejap ya. Saya harap semua dah makan malam. Had your dinner. Sekejap. Okay. Semua nampak ya di screen? Okay, clear. Yes, good, good, good. Okay, so great, thank you very much. Assalamualaikum semua dan selamat petang. Okay, so pada hari ini saya akan kongsikan dengan anda semua tentang webinar kita pada hari ini iaitu Pelaburan Mikro Inovatif Terbaru di Malaysia. Okay, so sedikit disclaimer tadi Cik Stella kita sudah pun beritahu pada anda semua apa-apa yang anda buat jual beli tidak akan ditanggung oleh kami. Alright, so this a bit a disclaimer. So this will be introductions, general introductions that being said by Cik Stella just now. Okay, so saya Khairunnisa, anda semua boleh panggil saya Nisa. Okay, Cik Nisa, dan saya harap saya tak boleh kenal lah buat ice breaking antara semua yang datang pada malam ini. So saya seorang Islamic Financial Planner di Mula. So selain daripada CJ profesional yang ada, kalau bolehlah saya ingin berkongsi dengan anda semua kisah sedikit lah, a bit lah. Kan orang kata tak kenal maka tak cinta kan. So ni cinta tentang keuangan. Okay, kenapa saya menjadi perancangan keuangan Islam? Okay, in the first place. Memang daripada saya kecil, bukan kecil lah kan. Kecil saya tak tahu apa-apa pun. Daripada saya mula belajar, hinggalah sekarang saya memang determine untuk membuat perancangan keuangan Islam lah, especially. Okay, so di mana since yang daripada kecil kan, saya telah menyaksikan where my family, my surrounding, have a loving family tetapi digeluti dan dibebani oleh masalah kewangan. Di mana mereka tidak mempunyai dana yang mencukupi untuk menampung perbelanjaan, kehidupan ataupun harian mereka, untuk menjaga kebajikan anak-anak, ahli keluarga dan especially untuk tidak mempunyai dana yang mencukupi apabila kita macam ibu bapa nak menghantar anak-anak sambung belajar. Okey, itu yang saya witness, saya saksikan bila saya kecil, di mana
kena gadai barang kemas, and then kena struggle, how the struggle is and everything. Okay, sebab tiada proper financial planning. Jadi sebab itu ia menyedarkan saya bahawa setiap keluarga perlu mempunyai kesedaran kewangan. Bukan sekadar hanya dari satu sudut, tetapi secara menyeluruh. Maksudnya dari mula duit gaji masuk, alright, dari duit pendapatan kita tu masuk, dan apa yang kita lakukan dengan duit tersebut. Melabur, menyimpan, untuk apa? Mencapai matlamat kehidupan kita. Bagaimana kita mengalokasikan spending kita, perbelanjaan kita, dan akhir sekali bagaimana kita nak menjaga duit tu and where to inherit them. Okay, itu semua adalah perancangan kewangan. Not just what people say when it comes to financial planning, ianya hanyalah insurans takaful, pelaburan. Tidak. Ia secara menyeluruh. Okay, jadi itulah yang saya saksikan daripada orang sekeliling saya dan ia menyebabkan saya untuk memutuskanlah untuk saya berada dalam industri kewangan, industri financial planning ni untuk menjadi perancang kewangan Islam. Okey, untuk membantu kita semua menjamin masa depan kewangan tu, insya-Allah. Okey, saya cubalah sebaik yang mungkin, terutamanya anak-anak muda. Saya memang fokus pada anak muda yang baru masuk alam pekerjaan, baru dapat gaji, bagaimana untuk mereka alokasikan gaji-gaji, duit perbelanjaan mereka. Yelah, sekarang kan kita nak healing, nak have our me time and everything. So benda tu perlukan ada allocation, because I've seen mereka terlalu ikut trend dan ikut orang, ikut FOMO kan, fear of missing out semua tu. Mereka terlupa tentang alokasi pelaburan, tentang masa depan mereka. Okay, so itu saya fokuskan bagaimana untuk simpanan, pelaburan masa depan dan sepertinya untuk ahli keluarga, untuk yang mempunyai anak, bagaimana kebajikan dan untuk diri sendiri, insya-Allah. Okay, dan bila when it comes to money kan, when it comes to kewangan, saya faham ia adalah perkara yang sensitif untuk kita borak dengan partner, untuk kita bincangkan. Jadi dengan itu, jangan biarkan perasaan malu ataupun rasa nantilah, tak penting lagi lah, rasa lama lagi lah benda tu will be happen kan. Kalau kita nak buat pelaburan kita tu will be another 4 to 10 years, 20 years kan. Jangan rasa tak penting tu menghalang kita daripada taking control our finance. Okay, taking control our money. Kerana bukan ketua keluarga sahaja yang perlu fikir kan, sedang orang kata kan, lelaki sahaja yang selalu fikir, ataupun perempuan sahaja kan, orang kata, bila saya tanyakan klien-klien saya, atau saya attend the academy, bila saya orang buat roadmap mereka, buat perancangan kewangan mereka, diorang kata, saya tak boleh buat. So, selalunya isteri saya yang control. Bukan control lah orang kata kan, sebab kita wanita kan. Selalunya mereka isteri yang tahu ke mana duit keluar masuk dan sebagainya. Dan bila berkata dengan isteri pula, mereka kata suami pula yang handle the money. So, when it comes to financial planning, not just them, but all of us, okay? Setiap daripada kita perlu mengambil berat, perlu play a very good role, important role in taking control of finance, okay? So, saya harap dengan bermulanya webinar kita pada malam ini, insya-Allah, together kita boleh take in charge on our money, on our finance, and how can we on our investment, insya-Allah, okay? When apa yang saya terapkan ialah tentang kemana we are heading to, kemana kita pergi in the future, not we are currently in. Because apa yang kita lakukan sekarang, kesilapan yang kita lakukan sekarang, semua tu kita boleh improve. Okay, so I hope kita perbetulkan mindset kita untuk mendapat kehidupan yang lebih baik, insya-Allah, dengan memikirkan kita punya masa hadapan. Okay, so that will be a bit introduction about me. So I hope cukup untuk introduction tu. So here will be so ini adalah a bit summary tentang kita punya webinar, di mana saya akan kongsikan pada hari ini ialah di mana anda tidak susah untuk memulakan pelaburan anda.
Di mana sekarang di Malaysia kita mempunyai pelbagai alternatif, di mana sekarang kita mempunyai pelaburan mikro. Kalau anda tahu kan, kita boleh take in charge our investment as low as RM10, RM50, RM100 dengan kadar yang rendah, dan anda tak perlu lagi pening untuk macam orang kata, bila nak start membeli, bila nak start melabur, bila nak kita keluar daripada pelaburan tersebut. Okay, bila kita nak restructure, rebalance back the investment, anda tidak perlu pening semua tu, kerana benda tu will be in charge in our micro investment. Okay, dan ia juga membantu yang mungkin yang baru ingin memulakan pelaburan dengan nilai yang rendah seperti yang saya beritahu tadi, ataupun yang baru je nak berjinak-jinak dengan pelaburan. Okay, to those maybe saya tengok to those yang ada anak-anak kecil yang baru habis belajar ataupun baru mulakan masuk alam universiti, mungkin boleh exposekan mereka dalam pelaburan mikro ni. Okay, so nanti saya akan terangkan lebih lagi tentang pelaburan mikro, dan pada akhir webinar ni, insya-Allah yang sertai pada malam ini, anda akan faham apa yang dimaksudkan tentang pelaburan mikro. Itu yang pertama, apakah instrumen yang ada di market sekarang, dan sedikitlah pengenalan dan teknikal tentang pelaburan yang anda perlu tahu. Untuk into detail, ada banyak lagi sebenarnya tentang pelaburan, tapi kita only have around 1 hour for me to talk about it. So insyaAllah saya akan cover as much as I can, insyaAllah. Okay, so at the end of the webinar, anda boleh ajukan soalan yang anda mahukan. Okay, mana yang saya boleh bantu, mana yang saya boleh terangkan, insyaAllah saya akan kongsi dan jawab untuk anda. Okay, so in the end of the webinar lah. Okay, so it comes to pelaburan mikro ialah inovatif terbaru di Malaysia. So before we go into pelaburan itself, so saya amat tekankan untuk setiap daripada kita, setiap individu yang hadir ataupun sesiapa sahaja tahu tentang pilar perancangan kewangan ni. Okay, tahu tentang pilar perancangan kewangan ni. Kerana saya beritahukan daripada awal, perancangan kewangan bukanlah hanya daripada satu sudut, tetapi secara menyeluruh. Bermula dengan pendapatan kita, kita dapat setiap bulan ataupun tahunan kan, to those yang ada bisnes ke apa kan, tak menentu. So bagaimana kita mahu allocatekan setiap perbelanjaan kita. Okay, adakah mempunyai lebihan, kurang, lebihan untuk simpanan, pelaburan masa depan kita. So those kind of thing, and hinggalah pembahagian harta. Okay, yang being shown here. Alright, so saya akan cover lebih terperinci tentang pelaburan, di mana bagaimana kita untuk tahu platform-platform pelaburan yang ada di market, dan bagaimana untuk pelaburan mikro ini dapat membantu kita mencapai matlamat kewangan kita. InsyaAllah, so saya harap anda semua boleh ikuti throughout the 1 hour, insyaAllah. Okay, so here, dan ini adalah asas tentang pelaburan secara general, di mana pelaburan itu adalah aset. Pelaburan itu adalah aset untuk kita kembangkan duit kita, dari contoh kita mempunyai RM100, dan another 10 years it could be RM1,000. Okay, kalau daripada kita hanya simpan dalam peti besi ataupun hanya simpan dalam bawah bantal savings account, it won't generate the money. Okay, dan memberikan pulangan yang mungkin pada secara tahunan dalam 10%, 8% dan sebagainya. Seterusnya ia adalah jabatan jana pendapatan berulang, maksudnya passive income, for us to have the passive income. Okay, duit bekerja untuk kita, itulah maksud pelaburan. Okay, not that we go into investment and then dalam kerugian. Tetapi when it comes to investment, there's always up and down. Itu yang perlu kita tahu. Okay, bukan sentiasa menaik sahaja. Ia akan up and down. Tapi dia punya graph akan macam ni, tapi dia akan menaik, tetapi gradually dia akan naik turun. Sementara dia menaik tu. Okay, so sebab tu ia adalah salah satu passive income, and ia adalah melabur untuk keuntungan. Okay, I believe semua yang ada ni semua nak tahulah pelaburan apa yang memberikan keuntungan yang baik. Alright, so let's see mengapa kita perlu mula melabur in the first place, ialah untuk kita mahukan secure
secure in our family. Okay, for our future. Okay, masa depan yang secure. Okay, keselamatan keuangan untuk mencapai matlamat keuangan kita. Secondly, dan saya pasti every one of us ada matlamat keuangan tersendiri untuk kita capai. Jadi itulah purpose untuk kita buat simpanan, untuk kita buat pelaburan. Okay, without purpose, and then kita akan, mostly kan kalau saya tanya without purpose, pelaburan mereka tu mereka kata for future. For future, if let's say, okay, bila saya tanya salah seorang lah kan, apakah matlamat pelaburan yang anda invest dalam satu unit amanah ni? Mungkin ada anda kata untuk masa depan, tetapi masa depan tu tidak spesifik. It should be specific. Then only we know. Okay? Kenapa untuk kita melabur dan bila untuk kita keluarkan duit tersebut untuk kita tidak salah langkah. Alright? Dan seterusnya ialah kesejahteraan keuangan. Okay, all of us yang hadir pada malam ni, kita mahukan kesejahteraan keuangan, peace of mind. Okay, peace of mind. So that's why kita mulakan pelaburan untuk mungkin pada persaraan kita nanti kita mempunyai dana yang mencukupi untuk dana pendidikan anak-anak kita. Kita have the adequate fund for them. Okay, all those kind of things untuk tidak kusut lah in the end of the day. Alright, setengah orang kan macam manalah nak cari duit last minute kan. Kalau anak-anak nak masuk belajar dan sebagainya, and in the end anak-anak tak dapat masuk belajar. Itu all the consequences. Alright, dan of course last but not least, kita mahu bina kekayaan pada diri sendiri dan ahli keluarga kita. Okay, so these are the things yang the purpose why kita nak mulakan pelaburan kita. Okay, so here, before kita enter the investment, okay, sebelum kita mulakan pelaburan kita tu, apa yang perlu kita lakukan? Ini mungkin ada yang terlepas pandang. Okay, apa yang kita perlu lakukan ialah untuk check, to do this 5 checklist. Yang pertama sekali ialah tetapkan matlamat kewangan. Okay, I believe everyone nak, contohlah yang those single nak berkahwin. Okay, nak beli, mungkin nak beli rumah, beli kereta. Alright, and then untuk persaraan, untuk ibu bapa yang di luar sana, mungkin untuk dana pendidikan anak-anak. Make sure, okay, that matlamat is good already. Tapi make sure kita mempunyai spesifik dan make sure kita mempunyai berapa nilai yang kita perlukan. Then only you know, okay, berapa is actually yang anda perlu simpan every month or every year. Okay, for instance. So that's why tetapkan matlamat not just in your mind, but you can draw line it. Okay, sebagai contoh lah, saya bagi tips lah untuk anda semua. I'm not sure, kejap let me just see. Okay, maybe you can, kalau boleh tengok dekat yang kalau saya buat ni kan, kalau anda boleh buat straight line, together we do it together kan. Untuk kita tetapkan matlamat ni, anda boleh buat straight line. Okay, anda boleh buat straight line and then you can do your life roadmap. A horizontal line, for this line is your life roadmap. Okay, so for this life roadmap, for example, I'm 30 years old. Saya nak retire pada umur 60 hingga mungkin lifespan around 80 years. Okay, pada umur 60 ni berapa yang saya perlukan? Okay, sebagai contoh lah, saya perlukan just a minimum one, 5,000 sebulan, and then accumulate with the inflations, kita calculate with the inflations, and then tahunan berapa semua, mungkin dalam 3.4 million, 3.4 juta yang saya perlukan pada umur 60 tahun. Okay, so throughout the 30 years, 30 tahun hingga 60 tahun, berapa yang saya perlu simpan? Sebab saya dah tahu dah berapa yang saya perlukan pada umur 60 tahun tu. Itu yang dimaksudkan tentang tetapkan matlamat. Itu untuk persaraan. Tetapi mungkin sebelum persaraan anda ingin beli rumah, dana pendidikan anak-anak, just jot down here. Okay? Itu pertama sekali untuk tetapkan matlamat. Yang kedua ialah mempunyai dana kecemasan yang mencukupi. Selalunya ialah 3 ke 6 gaji bulanan lah. Okay? Tapi if let's say we see during past times, masa pandemik, itu 2 years kan, masa untuk kita struggle, untuk kita rebound again.
recover balik from the pandemic. So if let's say anda tak ada lagi emergency money, maybe you can just slowly build 1 month, 2 months, 3 months. Tak perlulah letak sedebuk lump sum of money. For example, you need to have 40,000. Okay, then for example, you need to have 40,000. Tak perlu letak a lump sum of 40,000. Tidak. Apa yang ada mungkin, just a small amount. RM100 ke, RM50, just start with small. Okay, so at least anytime yang anda perlukan duit tu, anda ada that money with you. And make sure anda simpan your emergency money ni, jangan simpan di dalam pelaburan berisiko tinggi. Alright, make sure you keep them, you place them in sebagai contoh tabung haji, okay, amanah saham ataupun bursa, stash away simple, all those kind of thing. Okay, itu adalah platform-platform yang low risk, berisiko rendah, tetapi anda boleh keluarkan duit itu dalam masa 1 ke 2 hari. Okay, dan tidak mempunyai lock-in period. Okay, and also fixed deposit also kita tak recommend untuk letak emergency money. Alright, so itu yang keduanya. Dan yang ketiga, sebelum anda mulakan pelaburan anda, apa yang kita perlu lakukan ialah bayar hutang kadar faedah tinggi dahulu. Apakah contoh hutang kadar faedah tinggi? Ialah your credit cards. Yang kalau anda mempunyai outstanding, okay, 12 to 18% to clear them off first. Then only start your investment. We do not want to accumulate the 18%, 16% of interest, tetapi your investment hanya beri pulangan less than 10%. Okay? You're accumulating that more compared to your money investment. Alright? And the fourth one, yang keempat ialah aliran tunai yang sihat. Bermakna kita mempunyai lebihan dalam kita punya cash flow. Okay? From anda punya pendapatan, gaji anda, tolak dengan anda punya expenses, and then make sure you have plus, bukan negatif. Okay? So ini roughly lah anda boleh tahu adakah anda spend more than what you earn ataupun kurang. Alright? So ini perlukan sedikit homework lah untuk anda lakukan betul-betul anda jot down berapa yang anda perlu anda spend every month from your pendapatan, adakah mempunyai lebihan ataupun kurang. Okay, itu yang keempat. Dan akhir sekali sebelum anda mulakan pelaburan, make sure anda mempunyai perlindungan pendapatan. Okay, make sure you yourself cover from critical illness ataupun apa-apa yang terjadi in future. Kita tidak mahu itu terjadi, tetapi kita hanya ingin ada security for ourselves. Okay, if anything happen, kita ada that to secure us. Okay, so make sure these 5 checklists ada with you before kita mulakan kita punya pelaburan. Alright, so these are the 5 senarai semak sebelum kita melabur. Jadi seterusnya, seterusnya ialah kita masuk tentang pelaburan, iaitu pelaburan mikro. Di mana it says here pelaburan mikro merujuk kepada pelaburan dalam skala yang kecil atau jumlah yang kecil. Jadi somehow ia sebenarnya membuka peluang kepada any one of us, okay, sesiapa saja yang mungkin mereka tidak mempunyai akses kepada nak letak a lump sum of money, modal yang besar untuk mereka mulakan pelaburan mereka dalam pasaran, contohlah saham ke, yang tradisional ke. Jadi mereka boleh start dalam pelaburan mikro ni. Okay, kita tak perlu kita perlu ingatkan juga when it comes to investment, jangan FOMO. Jangan ikut kawan. Bila kawan kata go into that platform, go into that investment, jangan, sebab setiap individu mempunyai risiko yang tersendiri. Okay, jangan ikut kawan, jangan FOMO, fear of missing out, jangan ikut trend. Because last time kan kita tahu yang ikut crypto dulu kan, waktu 2020, 2021 very hype. So all those kind of thing boleh kejeratkan kita. So make sure pelaburan mikro ke, traditional ke, whatever it is, make sure kita tahu risiko kita tersendiri. Okay, so when it comes to investment, make sure kita tahu risiko kita tersendiri dan make sure kita tahu risiko platform yang kita masuk tu, yang kita invest tu. Okay, kita tak nak lah nanti kita masuk in the end of the day kita rugi. Alright,
So kita make sure kita faham terhadap risiko pelaburan yang kita masuk tu. Alright? And sedikit lah, a bit lah, okay? Pengenalan, mungkin ada antara kita confused lah, okay? Confused seperti macam contoh ada yang antara kita yang invest dalam equity market iaitu saham, okay? Emas, apa lagi? Hartanah, okay? All the asset classes kan? Jadi semua tu sebenarnya tidaklah sama seperti pelaburan mikro. Pelaburan mikro ni sebenarnya ialah robo advisor ataupun macam robo advisor ataupun dipanggilkan macam kalau robo advisor, ASB, unit amanah. Okay, all this kind of thing is actually a wrapper. Okay, apa maksud wrapper tu ialah seperti satu platform, satu investment, satu dana, dia dah ambil dah sedikit hartanah, sedikit anda punya saham, sedikit gold, dah masuk dalam satu portfolio. So dia dah campur, dah combine all. So that's why it call it as a wrapper. Kita tak perlu pergi directly into that asset classes. That's why it will minimal the risiko untuk kita melabur. Dan to those yang beginner nak start dalam pelaburan, anda boleh try this pelaburan mikro instead of go into directly to that asset classes. For example, the equity, saham, gold ataupun hartanah misalnya. Okay, there's always another alternative for you untuk anda mulakan pelaburan anda. Okay, so let's see seterusnya ialah sebelum anda lihat pelaburan tersebut, apa yang perlu kita tahu terlebih dahulu, make sure semua antara kita buat kajian terdahulu iaitu do our own due diligence. Okay, tanya, adakah instrumen yang anda laburkan tu menjawab tak ke semua soalan ni? Okay, if let's say we go with agent ke, we do it by our own ke, make sure it answer all these 5 questions. Contohnya, seperti cost. Make sure pelaburan yang kita masuk tu, pastikan jumlah ataupun fee jualan yang dikenakan, sales charge is less than 2%. Okay, sebab kenapa it should be less than 2%? Kerana duit yang kita laburkan, contohnya kita laburkan RM10,000, it will take charge on that. Satu kadang-kadang ada setengah yang start pelaburan, tiba-tiba ada yang datang kan, diorang go with other product, with other company, and then they came pada saya, and then dia tanya, Nisa, saya labur yang RM50,000, tiba-tiba masuk hanya reflect dalam account mereka less than that because of the sales charge. Itu we as a investor, pelabur harus aware on that. So make sure kita give you a guideline, make sure it less than 2%. Okay, untuk memilih pelaburan kita. Alright, dan yuran maintenance fee, trustee fee, semua tu make sure it less than 1.95%. Okay, so this cost is actually very important, sangat penting untuk anda tahu. You aware yang pertama sekali dan tahu okay, berapa yang dikenakan untuk anda sebagai pelabur. Alright, dan seterusnya ialah pulangan. Berapa persen pulangan yang akan diberikan kepada anda? Okay, adakah anda masuk portfolio yang agresif, yang membeli pulangan yang tinggi, ataupun yang sederhana, ataupun hanya some konservatif? Make sure you know that as well. Alright, and make sure you see charge nisbah Sharpe ratio. Ia lebih tinggi make sure it lebih daripada 0.2 kerana kalau ini menentukan risiko terhadap anda punya dana tadi tu. Okay, kalau dia kurang maksudnya dana tu lebih berisiko tinggi. Alright, dan pulangan 10 tahun kalau anda boleh dapat, make sure the 10 years performance lebih tinggi daripada 8%. So that you can actually project lah berapa yang anda boleh dapat in the next 10 years for a long term. If let's say you invest for a long term. Okay, itu dari segi return ataupun pulangan. Dan tahap kecairan dia ialah benda untuk anda liquidate dana anda, duit anda tadi tu, dan saiz dana mestilah besar sebanyak more than 50 juta. Maksudnya pelabur yang invest dalam dana ataupun portfolio tu mestilah melebihi 50 juta. Kalau kurang maksudnya mungkin dana baru ataupun belum lagi terdedah pada
public. Alright, dan yang keempat ialah pendedahan. Apakah maksud pendedahan dekat sini? The exposure of that funds ataupun portfolio. Platform tu dia punya exposure pendedahan di mana. So make sure you tahulah profile apa, kalau berisiko tinggi selalunya ia akan, dia punya exposure will go into a risk punya tempat. Okay, sebagai contoh, is it in global market ataupun di US market, UK market, China market, hanya saturated in Malaysia sahaja ke? Make sure you know that as well. Pendedahan terhadap kita punya investment. Dan if let's say the investment is not doing good in that country, ia akan affect anda punya pelaburan tu tadi. So itu yang paling penting untuk anda tahu. Pendedahan ataupun exposure of your investment ataupun portfolio. Dan akhir sekali, tempoh masa. Tempoh masa jika anda punya aim for that pelaburan, kan saya dah beritahu tadi, make sure ada tetapkan matlamat kan. So make sure tempoh masa tadi tu, if less than 5 years, jangan pergi kepada risiko yang tinggi. Okay. Walaupun anda nak maximize the return ke apa, because I'm afraid my concern would be your money akan rugi. Akan losing out lah. Kerana kita tak tahu, kita tak boleh predict masa depan in the next few years apa akan terjadi. Dan if let's say you go into high risk punya investment platform ataupun portfolio, kebarangkalian untuk anda punya duit ataupun investment tu dalam kerugian adalah tinggi, because if let's say you pernah dengar kan, kalau anda semua pernah dengar, high risk, high return. So itu yang kita tidak mahukan. Walaupun kita nak maximize the return, tapi kita tidak mahu kita punya duit tu expose tu kerugian terlalu tinggi. Alright, so that's why kita kena tahu tempoh masa. Kalau kurang daripada 5 tahun, make sure we go into a balance ataupun conservative ones. Alright, don't go with aggressive one. Jangan. So itu ada yang antara kita kadang tiba-tiba masuk, mereka, diorang perlukan duit tu mungkin dalam 2 tahun atau 3 tahun. Dan mungkin tiba-tiba dalam kerugian. Diorang masuk mungkin last year dan this year mereka nak keluarkan. Mungkin negatif. Okay, dan even sekarang pun dalam market dalam recovery, recessions and everything, so it will affect on your investment tu tadi. So that is very important untuk anda tahu tempoh masa tu. Okay, make sure if let's say you have a long term and then you can go into a high risk punya tempat to maximize the return. But if let's say anda mempunyai short term, jangka masa yang pendek, don't go into a high risk investment. Okay, kita tak nak duit kita lebur macam itu sahaja. So make sure you ask yourself ataupun before you enter to any investment, make sure anda tanya 5 soalan ni sebelum anda mulakan pelaburan tadi tu. Alright, pelaburan anda. So here, apa yang anda perlu fokuskan ialah it comes to investment, make sure pelaburan kita tu tidak hanya fokus kepada satu asset class sahaja. Sebagai contoh, kita hanya invest dalam equity ataupun saham sahaja. Okay, kalau yang betul-betul expert, should be no problem. Okay, should be no problem. Tetapi mungkin as a beginner ataupun kita baru je mau nak jinak-jinak, jangan just focus into one platform. Okay, when I was kalau saya boleh kongsikan kan pengalaman saya di mana when in my early 20s, FOMO, kita baru belajar and then kita belajar tentang saham dan sebagainya, crypto dan sebagainya, and then I was just invest into stock market. Saya invest dalam stock market and then saya tak buat kepelbagaian pun, diversify saya tak buat pun pada waktu ketika tu. And then I put all my money, I started working tu, I put all my money there into stock market and then hilang macam tu saja. Sebab yelah, especially during the pandemic time kan, growth stocks, healthcare, very high and everything. And then suddenly once we got the news of vaccine tu, tiba-tiba lockdown. So itu yang kita tidak mahu. Okay, sebab kita hanya fokus pada satu asset class sahaja ataupun satu industri sahaja. So make sure apabila kita dalam
dalam investment ni, kita pelbagaikan aset kelas kita, pelbagaikan kita punya industri, not just focus into one. Sebab kita nak kurangkan risiko terhadap kita punya pelaburan tu tadi. Because popular question kan, orang sering bertanya pada Nisa kan, apa pelaburan yang terbaik sekarang, yang bagus sekarang? Sebenarnya, what you can do is, instead of you know what is the best, is you can do a diversification, kepelbagaian. Okay, itu yang pertama. Alright, dan yang kedua ialah kos purata ringgit. Okay, apakah yang dimaksudkan kos purata ringgit? Usually if let's say you have it on dollar cost averaging, itu adalah kos purata ringgit. Alright, instead of us timing the market, what we can do is dollar cost averaging, DCA. Okay, di mana kita tidak perlulah macam when is the right time untuk kita, kan ada orang tanya kan, when is the right time untuk kita mulakan pelaburan kita. So apa kita boleh buat? Kita do DCA every month. Okay, in our pelaburan. Alright, instead of just focus macam do a lump sum and then kita tak tahu when is the right time for us to enter, because it could be this month the price is naik, mungkin following month akan turun because people buat correction, mereka profit take, and then kita enter into the wrong timing. Okay, so what you can do DCA untuk maximizekan dia punya return. Alright, and last but not least is portfolio pengimbangi semula. Rebalancing your portfolio, di mana setiap antara kita mempunyai risiko tersendiri. So rebalancing pun mempunyai akan ikut terhadap anda punya risiko tu tadi, profil risiko anda tu tadi. So di mana kita selalu dengar buy low, sell high dan sebagainya kan. So kejap lagi saya akan sentuh satu persatu. We go into details. Alright. So first of all, on kepelbagaian iaitu diversifications, di mana apa yang anda perlu diversifykan ialah inilah aset antara aset. Not just focus into one asset. Okay, you can expose in equity, bond, alternative asset, real asset, sebagai contoh gold, silver dan sebagainya. Okay, and then kepelbagaian negara. Alright, bermaksud di sini tidaklah fokus di Malaysia sahaja. Apa yang anda boleh buat ialah anda boleh invest serata dunia, di global market, di China market, di US market dan sebagainya. So if let's say macam Malaysia kan popular dengan political issues, economic issues, so it will affect on your pelaburan juga. So untuk kita minimizekan dia punya risiko, minimalkan risiko tersebut, apa yang anda boleh buat, just spread your money into across of the country. Alright, and yang ketiga ialah kepelbagaian industri. Apakah maksud kepelbagaian industri? Ialah industri dan syarikat ni ialah not just focus into one industry. Contohnya kita invest dalam oil and gas sahaja. So if let's say oil and gas tidak memberi pulangan yang baik, that will affect your investment tu tadi. So apa yang anda boleh buat? Anda boleh spread across the perbankan, hartanah, consumer, food, F&B dan sebagainya. Okay, same goes to syarikat. Kalau tiba-tiba syarikat tu not making profit, bankrupt ke it will affect on your pelaburan juga. Okay, so these are the things yang you need to consider, you need to take into account when it comes to diversifying your investment. Alright, dan seterusnya ialah menggunakan purata cost dollar, iaitu dollar cost averaging untuk kita tingkatkan kita punya pulangan. Alright, instead of you timing the market macam tadi saya cakap earlier, so apa yang anda boleh buat ialah anda boleh start contohlah bulanan anda RM1,000. Okay, every month you put RM1,000. So mungkin pada bulan pertama RM10 dan kuantiti dia 100. Alright, quantity unit is 100. So pada bulan yang kedua 14 dan bulan ketiga mungkin dia akan jatuh. So anda dah buat DCA dah. So you can grab all the opportunity, the pulangan. Okay. So mungkin pada ketika ni anda dah boleh dapat pulangan dah bila anda beli pada satu-satu unit dekat sini. So in the end of the day, macam contohnya pada akhir tahun, you can just average it how much that you actually beli. Okay. Untuk tahu berapa pulangan yang anda sebenarnya dapati.
Okay, ini caranya untuk anda tingkatkan pulangan anda instead of anda kata bila waktu yang tepat untuk anda mulakan pelaburan anda. Okay, so these are the things that you can do before you instead of you timing the market. Alright, and next will be rebalancing. Ini ada tips ataupun guideline yang anda boleh gunakan ialah untuk tahu bagaimana untuk kita rebalancekan balik kita punya investment. Anda boleh guna peraturan ataupun tips 100 di mana 100 tolak dengan umur anda. Sebagai contoh, saya berumur 30 tahun, 100 tolak 30, 70. 70 itu adalah exposure of my growth assets. Di mana aset pertumbuhan saya yang boleh yang berikan pulangan yang agak tinggi. Okey, sebagai contoh kalau seseorang itu berumur 50, mungkin dia punya investment 50 ke growth asset, aset pertumbuhan dan 50 lagi ke aset stabil. So like mine 70 ke aset pertumbuhan, lagi 30 di aset stabil. Okey. So apakah contohnya? Ialah contoh aset pertumbuhan anda boleh invest dalam equity, alternatif assets, hartanah dan aset stabil selalunya dalam bond, FD ataupun kita simpan cash dalam cash deposits, alright? And then especially most Malaysians kan, kita situated fokus dalam aset stabil kerana duit kita selalunya banyak dalam KWSP. Sebab tu kita kena rebalance it back again. Sebab tu kalau sesiapa yang berumur early 20s or in your early 30s, the exposure of you to have a higher return and higher risk is lagi besar, lagi tinggi kerana you have much more time untuk anda recover, untuk anda monitor back your investment. Okay? So, penimbang semula portfolio, sebagai contoh, saya punya portfolio tadi ialah 70-30 kan? So, mungkin pada tahun pertama, pada bulan yang pertama tu saya dah masuk duit pada 70% aset pertumbuhan dan 30% aset stabil. And mungkin in mid-year, tiba-tiba aset pertumbuhan saya naik 5%. Okay, so maybe saya perlu buat rebalance it back again based on my risk portfolio. Okay, so during this time, saya perlu ambil 5%, saya perlu either cut loss ataupun profit take my 5% from this growth assets, aset pertumbuhan ni, 5% untuk saya letak dalam aset stabil saya. So make sure it balance it back again. So if anything happen, dalam keadaan yang baik dan terkawal lah based on our kita punya risk profile. So maksudnya tak adalah emosi sangat untuk kita jual ke kan, kadang kita teremosikan untuk kita tiba-tiba kita punya investment tidak berikan pulangan baik ataupun dalam kerugian, kita seringkali macam kena jual cepat-cepat ni because kita tidak ikut kita punya risiko. Okay, so that's most important thing. Alright, so these are the 3 benda yang anda perlu titik beratkan sebelum anda memulakan ataupun start pelaburan anda ataupun dalam pelaburan anda, dalam journey pelaburan anda. Okay, dan dalam semua ni anda boleh dapati sebenarnya dalam robo-advisor. Okay, any one of you pernah dengar tak robo-advisor ataupun pernah tak invest dalam robo-advisor? Okay, di mana ini orang kata ni adalah benda baru lah, kita nak go into fintech. So ini adalah salah satu pelaburan mikro. Okay, di mana robo-advisor ni adalah somehow platform pelaburan, teknologi pelaburan yang menggunakan algoritma. Okay, ada AI sebaliknya, tak ada human interaction pun dalam ni. Dan robo-advisor juga, dia punya cost amat rendah. Okay, so that's why to those yang baru nak start ataupun berjinak-jinak yang tidak tahu lagi macam mungkin nak baru belajar, you can enter this robo-advisor. Dan apa yang kita perlu lakukan ialah kita tak perlu terlibat secara directly lah when it comes to robo-advisor kerana it will be dia punya selling, buying tu robot yang AI yang dibuatkan. Okay, kita tak perlu nak trade macam orang trading everyday kan, tak perlu risau tentang tu. So apa yang perlu kita lakukan ialah kita perlu daftar in the first place, buka account, daftar, and then kita perlu buat profile risiko lah untuk kita tahu kita punya risk profile.
Okay, it's either kita punya risk tolerance tu agresif ataupun moderate ataupun konservatif, it will depends on that. So daripada kita jawab soalan tu tadi, and then kita dapat tahu kita punya kategori is either agresif, moderate ataupun konservatif. So from there diorang akan pilih portfolio mana yang bersesuaian dengan kita. Okay, once diorang dah pilih portfolio bersesuaian untuk anda, untuk kita, so from there diorang akan buat automatic rebalancing untuk anda. So tidak perlu dah untuk diversify sebab diorang dah pick dah untuk kita. Okay, dah pick dah asset classes tu tadi, dah pick dah buat dah rebalancing based on our risk profile. Okay, so kita sebagai investor ataupun sebagai pelabur tak perlu risau lagi. Okay, nak rebalance lah, nak kena keluarkan bila, nak kena jual bila, tak perlu lagi. Okay, so ini ada langkah-langkah yang kita boleh lakukan when it comes to robo-advisor. Alright, so this is robo-advisor. So selalunya, okay, saya dah buat satu carta di mana when it comes to portfolio tadi tu, okay, wrapper semua tadi tu, kalaulah anda invest dalam traditional way, okay, traditional way, ILP ke melalui insurance ataupun takaful ataupun unit amanah melalui agent, KWSP, ASMB, unit amanah dalam talian online, okay, ataupun ETF, robo-advisor, dan yang paling cost tinggi ialah apabila anda invest dalam ILP, insurance atau takaful, ataupun dalam unit amanah melalui ejen anda. Kos itu akan lebih tinggi. Dan untuk ILP, tahap kecairannya agak rendah. Okay, sebab usually kita perlukan maturity value. Okay, nak keluarkan duit tu agak sukar lah. Alright, dan most of this wrapper, anda tak perlu risau lagi untuk rebalancekan anda punya portfolio tu tadi. Kerana selalunya is automatic. Okay, dan cuma apa yang anda perlu lakukan ialah bila it's either unit amanah with agent ataupun dalam talian ataupun ETF, anda perlu DIY sendiri. Di mana anda perlu betul-betul study lah dia punya performance and then doing good ataupun tidak, and then anda perlu buat rebalancing. Okay, kalau robo-advisor tak perlu risau dah sebab ia akan automatic based on your risk profile. Okay, dan jenis portfolio dekat sini, most of the wrapper is already diversified kan untuk anda. Alright? Ya, yeah, betul. Macam stash away. That's right. Okay? So these are the things. Okay? Tentang bagaimana dari segi wrapper, dari segi cost dan tahap kecairannya. Okay? So here, dekat sini saya dah buat daripada cost rendah hingga kos tinggi, daripada pelaburan mikro yang kita boleh dapat hinggalah pelaburan tradisional yang sering ataupun selalu mungkin cara dulu kan kita melabur. Okay, sekarang juga kita masih lakukan perkara tersebut. So saya dah buat daripada kos rendah hingga kos tinggi. Apa yang anda boleh buat, apa yang anda boleh lihat perbezaan di sini, di mana kalau anda invest dalam robo-advisor, okay, of course, it's a layan diri, DIY by your own. Tetapi, anda tidak perlu risau untuk rebalance your portfolio. Dan most of it, it will somehow untuk peak asset classes, anda tak perlu risau dah. Dan yang paling penting, dia tidak akan ada fee jualan. 0% fee jualan dan ia akan only ada around maintenance fee lah. Tetapi just less than 1%. Okay. So ini dari segi robo-advisor. And then mungkin kalau anda nak pergi yang online punya, okay, we have macam M+ online, I invest, M+M1, M+ global. Kalau anda nak pergi directly invest kan, anda boleh still DIY, tetapi dia punya fee jualan up to 1.5%. Dan akan adalah the maintenance fee tu yang anda perlu bayar, yang akan diambil daripada pelaburan anda. Dan yang kos tingginya ialah bila anda pergi unit amanah yang melalui agent ataupun agent insurance lah. Okay. Selalunya kita go with by Mutual ke, Great Eastern ke, CWA, those kind of things. Alright. And dia punya fee jualan, sale fee dia boleh up to 20%. 4 to 20%. And also akan ada maintenance fee. Okay. So these are things yang you akan boleh explore di mana dari segi pelaburan mikro.
Anda boleh tengok perbezaan dekat sini. Fee jualan yang rendah. Okay. Dan anda tidak perlu risau lagi nak buat rebalancing. Because kadang pun kalau kita DIY pergi unit amanah buat sendiri ataupun with agent, kita sendiri perlu rebalancekan, pick our fund and everything. So what you can do, sekarang ada inovatif yang terbaru, anda boleh invest dalam we call as a robo advisor yang tak perlu risau lagi untuk anda pick the pick the asset classes and also to rebalance back again. Then you can only invest with the lower cost. Okay, as low as RM10, RM100 pun ada. Okay, you can start small. Alright, so these are the things that you can do. You can start on your investment. Dan seterusnya, okay, it's already 9:30, masa amat mencuburi kita. So, after kita dah start pelaburan, kita dah start kita punya investing, apa yang kita perlu lakukan, make sure, walaupun anda pergi robo advisor ke, as a pelaburan tradisional ke, apa yang anda perlu lakukan, first thing first is make sure anda pantau anda punya portfolio. Janganlah one time you dump your money RM10,000 and the next 20 years anda tengok tiba-tiba tinggal RM6,000, RM5,000. Sebab apa? Anda tidak pantau gradually. So make sure, make an habit untuk anda pantau anda punya portfolio, anda punya pelaburan at least once a year. Okay, at least once a year. Macam saya lebih conscious. So saya every month dapat gaji, saya nak melabur tu, every month saya check. Adakah giving me a profit ataupun dalam kerugian. Okay, so make sure make a habit for you. Just check. Tak ada masalah, just check. Okay, now ia memberi pulangan sebanyak mungkin dalam 5%, 4%. So you know, okay, you are on track in order for you to achieve your financial goals tu tadi. Okay, so itu step yang pertama. Dan yang kedua ialah kekal melabur untuk jangka masa yang panjang. Don't be a trader. Okay, because pertama kita nak elakkan dari fee yang akan dikenakan, dan seterusnya ialah kita nak kita punya pelaburan tu accumulate, ada compounding effect. Okay, compounding effect tu yang membuat duit kita menjadi, untuk mengembangkan duit kita tu tadi, okay, menjadi berganda-ganda. Alright, so make sure kita labur dalam jangka masa yang panjang, and make sure if let's say jangka masa yang panjang, when we talk about jangka masa yang panjang, make sure you optimize the return. Okay, kerana apa? You have a longer time horizon untuk anda monitor the portfolio ataupun investment tersebut. Alright, to the second steps, and the third steps would be jelaskan pelan keluar. Make sure you have the timeline. Macam tadi saya beritahu kan, ada roadmap dekat sini. Make sure you know, okay, after 10 years, you tahu bila you nak keluarkan duit tu. Janganlah jadi greedy. Okay, tiba-tiba kata, nantilah mungkin akan naik lagi ni another few months. Jangan tunggu. Once you already get you already achieve your goals dekat satu pelaburan tu, keluarkan. Okay, jangan tunggu-tunggu sebab kita tak tahu, mungkin the following month tiba-tiba ekonomi flop ke apa, it will affect on your pelaburan tu tadi. Itu yang kita mahukan. Alright, so make sure these three things you need to know whether you invest in whichever investment platform. Alright, make a habit for you to monitor, and then stay invest for a long term, then make sure have an exit plan. Alright, and last but not least, before we end our webinar, to have a best 5% investor, apa yang anda boleh lakukan ialah kepelbagaian. Itu the most important thing. Janganlah fokus pada satu, ataupun mungkin seringkali kan orang tanya what is a good investment and everything. What you can do, diversifykan your investment. Okay, rather than you just focus into one asset classes. Alright, and then the second thing is DCA. Alright, when it comes to Pelaburan Mikro, it's better for you to do DCA instead of you do a lump sum investing. Okay, because we know when it comes to investment, there's always up and down. So at least you can grab all the cheap price. Okay, yang harga murah-murah, orang kata discount rate lah, discount price semua tu. Okay, you can do DCA untuk anda optimizekan anda punya pulangan tu tadi, insyaAllah. Alright, and the last but not least, make sure
anda perlu imbangkan semula anda punya portfolio. Make sure it based on your risk profile. Okay, if let's say your risk profile is aggressive, and then it's good. Okay, if let's say you are a conservative ones, janganlah pergi aggressive. Alright, nanti it will affect on your emotions. You will take out the money at the wrong timing. Itu yang kita mahukan, takut kita dalam kerugian. Alright, so I hope these are the short ones, very quick one about Pelaburan Mikro, apa yang anda boleh explore. Okay, jadi saya harap dengan perkongsian saya pada malam ni, insya-Allah anda boleh mulakan pelaburan anda dengan kadar yang rendah. Contoh-contoh pelaburan saya tunjukkan tadi, serendah RM10, RM50, RM100. Okay, bermula dengan kecil. Tak ada masalah. Jangan malu. Okay, orang kata berapa dah ada? Baru 200. Tidak mengapa. Okay, at least you start. Okay, orang kata sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Okay, janji, mula dan tahu matlamat kehidupan kita yang perlu kita capai tu nanti, insya-Allah. Okay, and saya harap perkongsian saya pada malam ni bermanfaat untuk semua. So, ya, terima kasih. Maaf jika ada terkurang daripada saya. Dan if let's say you have any questions, mungkin saya akan jawab berkenaan dengan pelaburan kita, topik pelaburan kita pada malam ni. Okay? So maybe I can pass the floor to Stella. Okay, terima kasih Cik Nisa atas perkongsian sebentar tadi. Jika anda ada apa-apa soalan, kamu boleh type dalam Q&A box. Okay? So, soalan pertama. Okay, we Apakah have some questions. Apakah pendapat Puan robo advisor mana yang bagus? Okay, when it comes to robo advisor yang mana yang bagus, macam tadi saya tunjukkan kan, kita ada pelbagai robo advisor. Bagi contoh Stashaway, Maithio, Wahid, Besar, Rais, Riz dan sebagainya. Tapi ada segelintir, ada beberapa platform ni bukan syariah. Okay, so macam Wahid syariah, Besar ada syariah, Rais syariah, Stashaway hanya Stashaway simple sahaja syariah. Maithio pun bukan syariah. So, itu pertama sekali, apa yang bagus ialah apa yang anda perlu lihat dahulu. Okay, make sure if let's say you are Muslim, you can align with the Sharia guidelines. If let's say Sharia compliance, and then anda boleh pergi. Okay, anda boleh start melabur dalam platform tersebut. Itu yang pertama. Okay, dan yang kedua, make sure it licensed by the Securities Commission. Okay, dan yang seterusnya ialah make sure kosnya rendah. Alright, and then yang keempat ialah dia punya reputation. Okay, so mana yang bagus saya tak boleh bagi macam recommendation dekat sini. So apa yang anda boleh explore ialah sebagai contoh Wahid. Okay, Besar. Kalau anda nak simpan anda punya emergency fund, anda boleh explore untuk Besar Cash, Besar Cash I untuk Muslim. Okay, Rais pun boleh lah. Okay, so antaranya ialah Wahid lah untuk Muslim. Very, very limited yang untuk syariah ones. Okay, so mana yang bagus? Semua bagus. Tapi ia bergantung kepada yang 5 things saya bagi tahu tadi. Make sure anda lihat anda punya matlamat. Kalau ia align dengan anda punya matlamat, and then based on your risk profile and everything, you are good to go already. Okay, so saya harap saya menjawab anda punya soalan. Nak beritahu mana yang bagus, semua platform bagus, tetapi apa yang anda boleh lihat dari segi pemilihan robo advisor ialah dari segi syariah guidelines, syariah compliance ataupun tidak, and then license ataupun tidak, adakah platform tu berkos rendah ataupun tidak, dan juga reputasi platform tu bagus ataupun tidak. Okay, itu yang anda boleh lihat lah. So saya harap saya menjawab soalan anda. Encik Errol tadi saya pasti, maaf. Dan seterusnya kita ada soalan. Okay, soalan seterusnya adalah apa kelebihan pelaburan mikro berbanding dengan bentuk pelaburan lain yang tersedia? Okay, pelaburan mikro ni dia punya berbanding dengan pelaburan tradisional, dia punya terbaik, kelebihan dia ialah pertama, modalnya rendah. Anda boleh start with a lower cost as low as RM10 ataupun RM100. Okay,
modalnya rendah. So lebih ramai lah macam orang yang berpendapatan rendah boleh start untuk melabur. Okay, melabur mereka punya yang duit tadi tu. And then secondly ialah senang akses. Hujung jari je. Even yesterday but I just guide one of my client, dia baru nak masuk duit dalam one of the robo advisor untuk PRS dia. Dia buka salah satu robo advisor ni within 30 minutes. So senang akses di hujung jari, dan untuk anda open account pun senang. Okay, itu adalah antaranya, dan tidak mempunyai intermediary. Okay, maksudnya tiada human interaction dekat situ. Dan satu lagi ialah cost. Daripada sales charge tadi tu saya bagi tahu, cost dari segi sales charge 0%, cuma ada maintenance fee sahaja. Okay, so saya harap saya menjawab soalan anda. Bagaimana anda boleh bandingkan dari segi pelaburan mikro dan pelaburan tradisional yang ada. Alright, dan seterusnya. Okay, seterusnya, annual return untuk robo advisor adalah berapa? Adakah ia macam ASP atau ASMP bagi dividen annually? Okay, pelaburan mikro ni dia ada banyak jenis. Ada banyak jenis portfolio. Kita ada agresif, kita ada moderate, kita ada konservatif, dan kita ada juga yang cash management. Okay, so bagi contohlah salah satu platform macam Versa. Versa cash ni kalau anda simpan sebagai emergency fund, kita recommend lah. Okay, we recommend where this platform dia memberi 4.3% per annum. Okay, per annum pulangan 4.3%. Tetapi kalau anda pergi kepada macam investment diorang, macam contoh aggressive ones ataupun moderate ataupun konservatif, you can check their fund fact sheet. Ada yang boleh beri pulangan 8% per annum, 7%. Ia akan ada naik turun, tetapi if let's say aggressive, much more higher. Okay, you can somehow boleh agak lah. Kalau agresif dalam 8 ke 10%, kalau moderate dalam 6 ke 7%, kalau konservatif usually 5 to 6% saja. And kalau yang guaranteed one ataupun macam besar boleh beri pulangan 4.3% if let's say you invest dalam diorang punya besar cash eye, dan you kena maintain lah for the first 30,000 and you kena maintain 1,000 ringgit. Itu dia punya elemen tu lebih kurang macam ASB tu tadi. Alright? So saya bisa menjawab soalan anda. Tapi soalan tu dekat mana ya? Hold on, let me just check. Soalan seterusnya adalah, adakah Tashengo juga robo advisor? Adakah Toshango juga robo advisor? It's actually a digital, dia bukan nak boleh kata robo advisor lah sebab dia ada human intermediary kat situ. So dia boleh kata digital platform. Boleh dikatakan sebagai pelaburan mikro seperti Rais. Okay, macam ada fund managers behind it. Tapi dia dah digitalizekan dia. Alright, so itu adalah salah satu platform yang bagus juga di mana ia ada accumulations daily interest kan. Kalau kita simpan duit, itu bagus juga untuk kita clear our emergency money. Alright. Okay. Soalan seterusnya. Jadi pelaburan mikro ini meliputi semua model investment robo. For example, unit trust, stock. Betul tak? Okay, so mostly pelaburan mikro ni ia akan diversify kan kita punya investment based on macam mana Okay, kalau robo advisor dia ada element of dia invest dalam ETF. Okay, dalam ETF. Kalau unit trust dia lain. Kalau unit trust dia directly macam fund dana-dana dia pick into what saham kan. Kalau robo advisor selalunya daripada ETF. Sebagai contoh, kalau dana perdagangan atau bangsa sebagainya, dia akan pick the S&P 500. Stock S&P 500. So itu yang investment yang dipilih. Okay, kalau unit trust, sebagai contoh kalau kita invest dekat global market yang boleh diambil cheap stock ataupun S&P 500 juga. Tapi kalau robo advisor ni, kalau dia invest dalam ETF, selalunya S&P 500 sahaja. Okay. And then stock marketing betul kan? Jadi pelaburan marketing ni meliputi semua investment. Okay.
Betul lah juga. Okay. Robo-advisor ni dia boleh macam contohlah Rais. Dia ada invest dalam unit trust juga. Macam Tashengo digital investment pun dalam unit trust juga. Versa pun sama dalam Aham. So dia adalah peak-peak fund managers yang kolaborasi untuk digitalizekan, fintech kan dia punya platform tersebut. Okay. Saya menjawab. Seterusnya. Seterusnya, bagaimanakah nak mulakan pelaburan mikro? Okay, bagaimana anda nak mulakan pelaburan mikro? Just as simple as you open the account, and then in this one, what you can do, you can open your account. Okay, you can open your account. Lepas tu anda boleh jawab beberapa soalan yang diberikan. Lepas tu dia akan pick lah whether your risk profile tu adakah agresif, moderate ataupun konservatif. So from there, diorang akan pick which portfolio yang suit dengan anda punya risk profile. Alright, so from there, if let's say nak rebalance ke apa, anda tak perlu khawatir lagi untuk anda set anda punya investment. Okay, anda perlu monitor je lah to check your investment saja. Untuk anda mulakan as low as carry ada yang kalau wahid tu RM100 anda dah boleh mulakan dah. Kalau sebab Encik Naikudin, kalau your preference is the Syariah ones, you can go with wahid. Okay, if let's say you want to place for your emergency money, you can go with Versa Cash Eye. Itu boleh bagi pulangan 4.3%. Okay, so just download the investment. Download the investment, any of the platform here, download, and then you can start your pelaburan dah. Okay, so I hope I answers you. Okay, soalan seterusnya, apakah cabaran utama yang dihadapi oleh pelabur mikro dan bagaimana mereka boleh diatasi? Okay, cabaran pertamanya sebab dia tak ada intermediary of human. Okay, so bagaimana yang kita boleh atasi sebab dia melalui AI semata-mata. Okay, macam whatever that being said by the economy, dia dah terapkan dalam algoritma AI tersebut. So bagaimana kita nak atasi? Make sure the first thing first, this one. Make sure kita monitor kita punya portfolio gradually, openly, it's either monthly ataupun quarterly, semi-annually. Make sure pantau, make sure kita on track kita punya pelaburan tadi tu, dan make sure if let's say kita nampak dia punya fund fact sheet tidak memberangsangkan, tidak beri good performance, you can just switch to another funds ataupun to another platform that give you a better return. Sebab tu yang paling penting, make sure you do this first step, iaitu pantau anda punya portfolio tu tadi. Okay, itu cara anda untuk atasi untuk to avoid the mistakes. Okay, untuk avoid if let's say kita punya investment dalam kerugian bukan sekadar pelaburan mikro, tetapi any of the investment tu. Okay, untuk kita avoid of losing our money, apa yang kita perlu, make sure kita pantau kita punya pelaburan, and then if let's say kita nampak dia punya performance tu tidak memberangsangkan, take out the money, switch to another platform atau to another funds, dan to know when you want to exit the plan. Okay, so these are the things that you need to know, you need to do once you already start your investment. Okay, I hope I answers you, Miss Annie. Okay, soalan seterusnya, apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk memastikan kepercayaan dalam pelaburan mikro? Okay, langkah-langkah yang perlu diambil ialah pertama, you tak perlu risau lagi dari segi kepelbagaian kerana robo-advisor ataupun pelaburan mikro ni dia dah diversify untuk anda. Okay, itu one thing, and then you can do DCA, itu langkah yang anda boleh ambil. Okay, you can do DCA instead of putting lump sum of money, of your money, duit anda tadi tu, instead of you putting 30,000, 50,000, what you can do, gradually every month consistently, you can put RM100, RM1,000, okay, in order for you to maximize the return. Alright, and of course, you tak perlu risau dah lah dari segi rebalancing of your investment tu tadi. Okay? Okay, So I hope I answers you. soalan seterusnya,
Stella, I can't hear you clearly. Can you hear me? Can you speak a bit louder? Okay, can you hear me? Boleh tak? Okay, never mind. Okay, tak apa. Saya boleh dekatkan dengan ni. Seterusnya, Okay, soalan seterusnya. Apa sahaja strategi yang boleh digunakan oleh pelabur mikro untuk mengembangkan portfolio pelaburan mereka dengan menggunakan nilai wang yang rendah? apa yang saya beritahu tadi lah dari segi dollar cost maximiskan you punya return tu tadi. Okay, dari segi apa instead of you put lump sum of money, you can do DCA. Itu strategi yang anda boleh gunakan. Okay, untuk timing the market, what you can do DCA je lah. Apa strategi yang terbaik instead of letak lump sum dan sebagainya. So, do DCA. Alright, so you tak perlulah teragak-agak bila waktu yang tepat untuk anda masuk dan sebagainya. Dan anda tak perlu risau pun dari segi kepelbagaian ataupun menimbang semula kerana most of the pelaburan mikro is already diversified and do the rebalancing it for you. Okay? Okay. Soalan seterusnya adalah apakah company berlesen bagi robo-advisor di Malaysia? Okay, we have plenty actually. So antaranya ialah this one, Stashaway, MyTheo, Wahid, Besar, Rais dan kita ada juga Acru. Itu adalah antaranya lah yang anda boleh explore. Risk. So, it depends. Pertama, macam Cik Safwan, kalau anda really matters on Sharia guidelines, you can go with Wahid, Besar atau Rais. And then, if let's say you got good investment, mostly Wahid. Sebab ada klien saya invest Wahid last year, this year dah dapat dalam 20% return. So, should be good already. Alright? So, these are the things yang beri license by SC Securities Commission dan based on your make sure it based on your risk profile lah, itu yang paling utama. Okay? Okay, soalan seterusnya, bagaimana faktor-faktor seperti faktor etika dan kepatuhan syariah boleh dipertimbangkan dalam pelaburan mikro? Pelaburan mikro. Okay, bukan semua pelaburan mikro adalah platform pelaburan mikro adalah syariah compliance. So sebab tu saya beritahu tadi macam Wahid, Besar, Rais dan beberapa lagi syarikat adalah syariah guidelines. Dan selalunya macam Stashaway ataupun MyTheo, Acro dan sebagainya ni mereka ada tertumpu kepada investment ataupun dia punya exposure to the non syariah one. Mungkin dia tidak menepati dia punya syariah guidelines melebihi 20% daripada fund diorang tu, diorang invest dalam contohlah. Okay, contoh saya ambil contoh, mungkin diorang invest kepada pelaburan stock market genting ke yang tidak mematuhi syariah. So lebih banyak daripada syariah. So that's why diorang tak klasifikasikan dalam syariah compliance punya platform. So antara yang memberi ataupun platform syariah compliance ialah Wahid, Besar, Rais, itu adalah syariah compliance platform. And how can you get them is actually you can do a research from it and also based on your apa yang anda your risk appetite lah. Alright. So dari segi etika dekat sini memang kalau selalunya dari segi Muslim memang kita galakkan lah untuk seseorang Muslim pergi kepada ataupun invest kepada platform syariah compliance platform. Okay? Okay, soalan seterusnya, bagaimana pengguna dapat memilih pelaburan mikro yang paling sesuai dengan profil kewangan mereka? Mana? Tadi pun saya dah jawab soalan ni. So, bagaimana individu untuk memilih platform pelaburan yang terbaik ialah based on dia kita tengok pada cost, berapa management fee yang di-charge kepada platform tersebut kepada pelabur. Kalau dia okay dengan 0.75 and then they can go with that. Alright, because kalau Stashaway, MyTheo, Wahid, setiap daripada platform ni mempunyai maintenance fee yang tersendiri. So make sure you go into that first and then make sure you can somehow, sebab setiap orang berlainan kan, macam saya tak berapa okay dengan Stashaway simple. I'm okay with Besar Cash. So I'm go with Besar Cash. Dia punya dari segi
user friendly tu lebih selesa lah untuk saya. So you can see their ads and then tengok mana yang bersesuaian dengan anda. And then same goes to Maithio, Wahid dan Rais. And then what you can do dari segi charge, course tadi saya beritahu dari syariah guidelines. And then dari segi user friendly, macam mana bersesuaian tak bersesuaian tak dengan anda. And then the last thing would be on berapa yang the lowest amount yang setiap platform yang boleh anda melabur. Contoh, kalau lah Wahid RM100 agak tinggi untuk anda, mungkin anda boleh ada alternatif lain yang anda boleh pergi, platform lain yang anda boleh pergi, mungkin serendah RM10, RM50 yang boleh anda mulakan pelaburan anda tu tadi. Okay, so those are all those kind of thing yang anda boleh start lah dari segi memilih pelaburan mikro untuk anda. Alright? Okey, soalan seterusnya, bagaimana individu dapat memilih platform pelaburan mikro yang sesuai untuk keperluan mereka? Bagaimana individu dapat memilih platform pelaburan mikro yang sesuai untuk keperluan mereka? Actually, some of the questions are already answered and it be repetitive. So, macam mana kita nak pilih platform pelaburan mikro yang sesuai untuk keperluan kita? Ialah macam tadi saya beritahu lah. Yang pertama dari segi modal rendah, kos rendah, and then make sure kalau kita Muslim, go with the syariah ones. So those kind of thing yang saya beritahu tadi tu, okay? Dari segi cost, management fee, and then filtrations of the syariah ataupun tidak, and then dari segi user friendly, those kind of thing. Okay? So I hope I answers you because somehow some of the questions being repetitive. Okay. Soalan seterusnya, global Okay. advisor ini invest global dan local sebab ada yang Saya tengok dari ringgit Malaysia ataupun USD, betul. Kalau macam Wahid, dia punya exposure pada US dengan Malaysia market. Kalau setengah company, kalau macam statutory mungkin pada global market sahaja. So tiada dekat Malaysia. So memang some of the company dia gunakan ringgit Malaysia and some ada yang USD. So it lah kalau awak nak Cik Safwan nak explore ataupun expose your money into which currency. Both no lose or no wins lah. Okay, mana-mana yang anda selesa sahaja. Memang akan ada ringgit Malaysia ataupun USD because ada yang selalunya pada USD ataupun dalam Malaysia market sahaja. Alright? Okay. Soalan terakhir, bagaimana pelaburan mikro dapat memainkan peranan dalam mengatasi ketidaksetaraan ekonomi di kalangan masyarakat? Ketidaksetaraan ekonomi di kalangan masyarakat. Okey, pertama sekali bagaimana ia memainkan peranan yang penting lah untuk dari segi kesetaraan ekonomi dengan masyarakat ialah ia adalah AI. Okey, algoritma kalau contoh robot advisor ataupun any of the macam contohnya Rais ke yang mempunyai fund managers behind it kan, human interaction behind it, dia dah mempunyai list of risk diorang tersendiri. Alright, so apa yang kita perlu lakukan ialah find the fund fact sheet to see whether dia bersesuaian tak dengan kita punya risk profile. Okay, di kalangan kita, untuk kita as Malaysians, as a investor, comfortable tak untuk melabur dalam that platform. Okay, it's either in any of the platforms macam Stashaway ke, Wahid ke, Besar ke dan sebagainya. Alright, so pertama sekali bagaimana ia memberi good impact on the economy. Pertama sebab ia membuka peluang kepada all those beginner to those yang berpendapatan rendah untuk join ataupun untuk start diorang punya pelaburan itu tadi. So these are the time lah untuk orang kata ada spekulatif ataupun skeptical when it comes to pelaburan kan. Diorang kata mahal lah, kena letak RM1,000 kan. Some of the investment kena start with 1,000, some of the investment kena letak 10,000. So this pelaburan mikro dah bukakan peluang anda untuk you can start as low as RM10, as low as RM100 for your investment in order for you to achieve your financial goals. Okay, so I hope it helps the citizens of Malaysia to start on investing, insyaAllah.
Okay, so I hope I answers you. So, terima kasih Cik Nisa kerana sudi menjawab soalan-soalan pada hari ini. No problem. So I hope I answers everything. Minta maaf kalau ada kekurangan. Bukan cikgu. Bukan cikgu. Saya harap saya membantulah untuk anda memulakan pelaburan anda. Okay, insyaAllah.